Awak ni tak ada maruah ke? Saya cukuplah, saya dah tolong awak hari tu. Perkongsian kisah rumah tangga di media sosial sebenarnya bukan sekadar coretan pengalaman. Sebaliknya, dalam masa sama, ia memberikan pengajaran buat orang lain. Bercakap mengenai dugaan dalam sesebuah perkahwinan, perkara yang paling sinonim adalah kisah kecurangan. Ataupun dalam erti kata lain, hubungan diganggu orang ketiga. Biasanya kita disajikan dengan luahan isteri yang dicurangi. Namun dalam perkongsian TikTok ini, wanita ini meredahkan seorang wanita yang tanpa rasa sekat silu meminta depan-depan kepada si lelaki ini untuk menjadi isteri keduanya. Namun permintaan itu mentah-mentah ditolak oleh lelaki tersebut. Katanya walaupun isterinya memberi keizinan, ia tetap tidak menerima permintaan wanita tersebut. Dia tak tahu pun awak datang. Saya tak tahu dia jumpa kawan dia tadi. Awak datang dengan siapa? Dia datang ke mana? Dede. Kenapa dia ada? Kejap sabarlah dulu. Ha? Cuba duduk sekejap. Tak, kenapa dia ada sekarang? Duduk dulu. Cakap dengan kawan lah. Betul, dia lah. Dia kenapa? Sekejap sekarang ni. Nak cakap apa lagi dengan dia? Dia duduk, cuba sabarlah. Tak ada urusan dah kan? Dede, kenapa? Duduk sekejap. Jangan bagi. Cakap apa cakap? Apa dia? Okey, sekarang ni awak, dia, dia selalu call mesej. Ulang-ulang kali tahu tak? Memang saya dah blok. Betul, saya dah kabur kebi. Saya dah pernah kabur kebi. Tapi dia tahu tak, dia ni kan aku tahu tak. Tiap kali banyak nombor, bukan satu nombor, dia nombor. Saya tak dia nak fokus kalau dia hidup di sana, dia fokus. Saya nak bincang dengan abang. Bincang apa lagi? Nak bincang pasal pipi lah. Awak faham kan, saya pelak awak kenapa kan? Bang, awak dah tahu kan? Lah, bermakna saya pelak awak, saya tak nak kan? Saya datang ni cuma nak bincang pasal perkahwinan. Perkahwinan apanya, saya tak nak kat awak. Saya reject awak. Kenapa awak? Awak tak ada maruah ke? Saya kalau awak ikhlas sekali pun, saya ada isteri tau, saya ada anak. Anak saya ni tau, nak membesar. Saya cakap saya tak nak kau. Faham tak? Saya dah lepas cuma nak bincang. Awak ni tak ada maruah ke? Saya cukuplah, saya dah tolong awak hari tu. Bukan bermaksud saya tolong awak, saya nak berkahwin dengan awak. Cukup, bukan? Jawab jangan, salah faham. Saya ada wan tau. Nak minta izin pun, kalau wan saya dah bagi, saya tak nak. Tapi saya betul-betul izin lah. Saya betul-betul nak Allah. Saya tak nak benda lain. Banyak lagi orang lain. Sudahlah. Saya tak nak bercakap dengan awak, cukup saya cakap. Thank you.